Sejarah Malaysia Denyut Nadi Suara rakyat bergema di channel ini Jangan biar Papa Gomo Gugat keselapilan negara Itu kata seorang um, Seorang yang Sudah cukup lama Di dalam politik negara Malaysia Sejak dari pemerintah Najib Razak Lagi sehingga sekarang Dia amat mengenali siapa Papa Gomo Beliau pernah bersama-sama bersama-sama berhikmat dengan Papa Gomo, beliau juga pernah menjadi uh, rakan karib kepada Papa Gomo satu ketika dahulu. Sekarang beliau sendirilah yang membongkar betapa bahayanya Papa Gomo ini kalau diteruskan berterusan dibiarkan begitu saja. Menurut beliau, jangan biar Papa Gomo gugat kestabilan negara. Itu kata. Lokman Nur Adam Selagi blogger yang sekarang ini kontroversi Iaitu Wan Muhammad Azri Wan Daris, Atau dikenali sebagai Papa Gumuh Tidak ditahan di bawah SOSMA Kerajaan yang stabil pun boleh tumbang Akibat reka-rekaan ceritanya yang memperdaya ramai orang Betul kak itu boleh berlaku Hebat begini kak Papa Gomo ini dan kalau memang benar dia begitu Kenapa tidak tangkap saja Betul juga kata Luqman Adham ini Kenapa membiarkan dia saja Ahli surat kerja Tertinggi UMNO Yaitu Datuk Luqman Nur Adam Berkata pada zaman Tun Mahathir dulu Individu yang membuat tuduhan Palsu seperti Yang dilakukan oleh Papa Gomo itu Pastinya akan dikenakan Tindakan serta-merta oleh Akta Keselamatan Dalam Negeri pada ketika itu dikenali sebagai ISA Beliau berkata individu seperti Papa Gomo ini tidak seharusnya untuk terus dibiarkan sehingga dapat mengganggu gugat kestabilan negara. Katanya setakat dakwaan di bawah akta hasutan ini nak tunggu selesai bicara manusia yang fitnah melampau sehingga boleh menggugat keselamatan negara mahu cecah 4 hingga 5 tahun. Oi oh, lama betul. Zaman Mahadir dulu manusia macam ini dah lama dah dalam kena dalam ISA. Katanya lagi Selagi manusia macam ini Tak kena sosma Silap-silap kerajaan yang stabil pun Boleh tumbang Boleh benar-benar tumbang Akibat ramai sangat yang percaya Cerita rekaan Tentang cyber upahan ini Katanya Tak salah bagi kebebasan bersuara Kata Luqmanul Radam tapi membiarkan kebebasan memfitnah kerana mahu dilihat kononnya cuba melindungi hak bersuara bakal mengundang malapetaka dan ini umpama menggali lubang kubur sendiri katanya tambahnya lagi sungguh pun PM berhak memaafkan dan tidak mengambil tindakan ke atas manusia-manusia yang memfitnah beliau ini janganlah pula hak rakyat untuk terus kekal menikmati kestabilan politik dan ekonomi dinafikan sehingga kita akhirnya kembali semula ke zaman ke zaman kegelapan perikatan nasional katanya di Facebook pada semalam papa gaumo mengaku tidak bersalah dan memohon dibicarakan atas pertuduhan menghasut di Facebook dengan mendakwa kerajaan sebagai pro-Israel. Wow! Dahsyat mengikut pertuduhan bekas exco pemuda Amno itu didakwa menyebut kata-kata menghasut di laman Facebook Halid Hamidi jam satu tengah hari 8 November lalu di mana kata-kata berkenaan dilihat oleh seorang lelaki yang dikenali sebagai Hisham Sharudin 42 tahun di sebuah kondominium di Bukit Bintang. Kesalahan mengikut Seksyen 4, Kurungan 1, Kurungan B Akta Hasutan 1948 Dan iaitu dalam Kurungan Akta 15 yang boleh dihukum Mengikut Seksyen 4, Kurungan 1, Akta yang sama Boleh membawa kepada denda tidak lebih daripada RM5,000 Atau penjara maksimum 3 tahun atau kedua-duanya Jika disabitkan kesalahan hakim kemudiannya telah membenarkan jaminan sebanyak rm ringgit Malaysia dengan seorang penjamin terhadap tertuduh namun tidak menetapkan sebarang syarat tambahan denyut nanti suara rakyat berkembar di channel ini kita jumpa lagi, bye bye Salam sejahtera Malaysia Nampaknya usaha-usaha daripada manusia-manusia yang gila kuasa Yang mahu berkuasa Nampaknya makin menjadi-jadi terbaru ada satu pendedahan dan berita yang baru saja diterbitkan di biharian.com.my wah ada satu bilion ringgit kah daripada perikatan nasional ini kayanya perikatan nasional kalau ada satu bilion duit diorang untuk usaha bagi menjatuhkan kerajaan Perpaduan Agung dan Kerajaan Madani Datuk Seri Anwar Ibrahim ini ada satu artikel saya setuju dengan artikel ini sekiranya anda setuju anda boleh komen saya setuju saya betul-betul setuju siasat dakwaan rasuah 1 bilion PN untuk jatuhkan kerajaan ini kalau betul tapi tidak tahu kebenarannya tetapi saya hanya ingin berkongsi berita ini yang sudah pun diterbitkan di biharian.com.my seorang setiausaha politik kepada Perdana Menteri yaitu Datuk Seri Ibrahim telah meminta supaya pihak berkuasa tampil dengan serius dan tegas untuk menyiasat dakwaan daripada seorang pemimpin perikatan nasional yang kononnya terbabit dalam cubaan dalam cubaan untuk merasuah individu berpengaruh dan ahli parlimen untuk menjatuhkan kerajaan perpaduan yang ada sekarang ini dakwaan itu telah disiarkan di sebuah blog yang mendakwa pemimpin perikatan nasional itu yang juga adalah seorang ahli parlimen telah menyediakan dana sejumlah RM1 bilion untuk memberi rasuah kepada ahli parlimen kerajaan agar menarik balik sokongan terhadap perdana menteri persoalannya siapakah manusia ini seorang ahli parlimen telah menyediakan dana sejumlah 1 bilion Ui banyaknya duit tu ahli parlimen mana yang ada sampai 1 bilion duit ini ini yang menjadi persoalan utama jadi kata datu azman abidin iaitu setiausaha politik kepada perdana menteri beliau berkata kepada AFMT dia berkata kami berharap supaya polis boleh menyiasat jika perkara ini benar Saya setuju Saya mohon kita mohon kami mahu rakyat Malaysia mahu supaya perkara ini disiasat Sekiranya perkara ini betul-betul terjadi atau tidak Itu saja Orang ramai sudah muak Sudah muak dan mulai bosan dengan spekulasi tentang usaha menjatuhkan kerajaan ini kerajaan sedang keras bekerja keras untuk merangsang ekopemilikan ekonomi. Pastu ada pula walau walau yang cuba untuk jatuhkan kerajaan. Siap dengan mengaku pula tu ada SD lah apalah. FMT telah cuba untuk menghubungi pemimpin PN itu untuk mendapatkan komen tapi sampai sekarang belum ada komen lagi. Dan uh, kejadian ini berlaku kerana sebelum ini terdapat spekulasi yang muncul mengenai dengan langkah Dubai yang merujuk kepada perbincangan yang didakwa berlaku di Emiria Arab Bersatu di antara pemimpin pembangkang dan kononnya wakil daripada kerajaan tertentu untuk dalam usaha untuk menjatuhkan pentadbiran Datuk Sri Anwar Ibrahim Pertemuan itu yang tidak begitu diberi perhatian oleh Datuk Seri Anwar Ibrahim dan pemimpin kerajaan yang lain dikatakan bertujuan untuk mengagihkan tugas dalam kalangan ejen untuk mengenal pasti ahli parlimen yang akan menyertai pembangkang. Tuan-tuan dan perempuan yang dihormati sekalian, saya admin The Twin TV turut mahu supaya pihak berkuasa siapapun untuk menyiasat benarkah perkara ini. Apapun, saya tetap berpegang kepada undang-undang negara Malaysia iaitu kita dilayan sama rata dan seseorang itu tidak bersalah belum bersalah dan jangan dulu anggap bersalah sehinggalah beliau dinyatakan bersalah oleh mahkamah. Jadi kerana itu jangan buat spekulasi, anggap saja belum ada. Anggap saja perkara ini tidak ada Sehinggalah keputusan siasatan dimaklumkan oleh pihak berkuasa tempatan Seperti apa yang diminta oleh Datuk Azman Abidin ini Iaitu supaya siasatan ini benar-benar dilaksanakan Sama ada, ada atau tiada, tetap laksanakan juga Kalau ada, ambil tindakan kerana ini rasuah Tapi kalau tiada, kita bersyukur kepada Tuhan kerana Malaysia semakin bebas daripada rasuah. Dan yang tadi suara rakyat bergema di channel ini, jangan lupa untuk tekan butang subscribe, like dan share. Malaysia kita punya, cintai Malaysia aku, kita jaga kita, bye-bye.